Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin fi afiyatin ya arhamar rahimin. Rabbi yassir wa la tu'assir wakhtim lana bil khair. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Ada penuntun muslimin muslimat yang dimuliakan serta dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Alhamdulillah, kita panjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dengan nikmat Allah jua kita masih lagi dapat meneruskan ibadah kita dalam bulan Ramadan yang mulia ini, yang dikenali dengan Sayyidus Syuhur, iaitu penghulu segala bulan, di mana bulan yang terkandung di dalamnya satu malam yang dikenali dengan malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahrin, malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Dan diwajibkan dalam bulan Ramadan ini, yaitu ibadah puasa. Dan amat dituntut di dalam bulan Ramadan ini, kita ini menghidupkan malam-malam Ramadan. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih." Barang siapa yang membangunkan ataupun mendirikan malam-malam Ramadan ini, yaitu melakukan sembahyang sunat tarawih. Sebab sembahyang sunat tarawih tidak terdapat pada bulan lain kecuali dalam bulan Ramadan ini sahaja. Maka siapa yang melakukannya dengan penuh iman dan penuh ketakwaan kepada Allah, maka akan diampunkanlah dosa-dosanya yang telah lalu. Subhanallah. Jadi inilah kelebihan yang terkandung di dalam bulan Ramadan. Jadi kita sebagai hamba Allah, sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita berusaha untuk meningkatkan dan memperbaiki diri kita dalam bulan Ramadan yang mulia ini. Kita jadikanlah bulan Ramadan satu ruang, satu tempoh, satu tempat di mana kita berusaha memperbaiki diri. Memperbaiki diri di mana mungkin sahaja pada bulan-bulan yang lalu sebelum bulan Ramadan kita banyak makan, kita banyak minum, kita banyak melihat wayang, kita banyak melihat TV, kita banyak berkaraoke dalam bulan-bulan yang lain. Bulan Ramadan buat satu pengisian. Satu pengisian yang di mana bulan Ramadan kita kurangkan makan, kita kurangkan minum, kita banyakkan sembahyang, kita banyakkan berada di dalam masjid. Kalau dulu banyakkan di panggung, sekarang ini kita ini berada di masjid. Maka sebab itulah Allah khususkan satu bulan, bulan Ramadan, agar kita dapat menservis hati. Kita cuci hati, kita cuci minda. Kita ni fizikal kita ni perlu perbaiki. Kalau boleh berat badan pun berkurangan dalam bulan Ramadan. Tapi kalau makin bertambah, bermakna kita ni kurang menghayati bulan Ramadan yang sebenarnya satu ruang kita ni dapat memproses dan juga makan minum dapat dikawal. Tapi sayang sekali kebanyakan umat Islam, walaupun waktu siang berpuasa tidak makan dan minum, waktu sungkai dibantainya. Itu jadi masalah. Jadi apa yang paling penting ialah perlu ada penghayatan di dalam satu bulan Ramadan yang mulia ini. Ada penonton muslimin muslimat yang dimuliakan serta dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Dalam segmen Ramadan bulan mulia ini kita akan menyentuh satu perkara, yaitu berkenaan dengan masalah orang yang meninggal dunia, orang yang sudah meninggal dunia. Puasanya macam mana? Adakah orang yang sudah meninggal dunia itu kita ni puasakan untuk orang yang meninggal dunia? Bolehkah tidak? Sebab apa? Maklumlah, mentang-mentang bulan Ramadan ini bulan beramal, jadi kita ni pun mau supaya dapat menghadiahkan puasa. Kita ni buat puasa, kita ni hadiahkan untuk orang yang sudah meninggal dunia. Macam mana? Bolehkah tidak? Ataupun juga orang yang sudah meninggal dunia,
tapi masih ada lagi hutangnya, masih ada lagi qadanya kepada Allah Subhanahu wa taala yang belum berbayar, maka bolehkah kita ni mempuasakan ataupun melakukan ibadah puasa tersebut? Jadi di sini yang paling jelas bahawa kita sebagai orang yang masih hidup dan kadang-kadang kita ni amat menyayangi orang-orang yang hampir dengan kita ni, terutama sekali ibu bapa, anak-anak kita ni, saudara adik-beradik dan juga sebagainya. Jadi amat sayang kepada mereka. Jadi kita ni perlu mengetahui, apatah lagi dalam hubungan kekeluargaan, jadi perlu mengetahui bagaimana keadaan seorang yang sudah meninggal dunia. Ada penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Mati itu adalah suatu perkara yang pasti berlaku. Dan kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan menemui kematian. Cuma bila wallahu a'lam. Itulah kenapa sebelum ajal tiba, sebelum Allah panggil kita ni, sebelum malaikat maut datang untuk mencabut nyawa, perlu ada persiapan, persediaan kita ni untuk menghadapi kematian. Sebab orang yang menghadapi kematian, orang yang membuat persiapan untuk hari kematian itu sebenarnya adalah terdiri daripada orang-orang yang bertakwa. Baik, kita ni lihat keadaan masalah hukum di sini, di mana masalah orang yang meninggal dunia, sedangkan dia masih lagi orang yang meninggal dunia masih lagi ada mempunyai puasa Ramadan. Cuma yang perlu kita lihat, dia masih mempunyai ataupun meninggalkan puasa Ramadan kerana uzur syar'i, uzur yang memang ada sebab yang syarak. Di antaranya ialah seperti sakit ataupun juga dalam keadaan musafir. Jadi bermakna ada sebab kenapa diharuskan ia untuk berbuka. Sama ada 1 hari kah ataupun lebih. Kemudian ia meninggal dunia sebelum berkesempatan mengqadanya. Belum lagi sempat ia mengqada, tiba-tiba ia sudah meninggal dunia. Maka di sini ulama mengatakan tidak wajib dikeluarkan fidyah puasa yang ditinggalkannya. Artinya di sini ibadah puasa yang dikerjakan oleh seseorang sebenarnya tidak boleh diganti dengan orang lain untuk mempuasakan dengan orang yang sudah meninggal dunia tadi. Bermakna kalau orang yang sudah meninggal dunia, katalah ada 3 hari ia tidak berpuasa, jadi bermakna anaknya tidak boleh ia membayar puasa yang 3 hari itu, di mana ia mengqada puasa untuk orang yang sudah meninggal dunia. Qaul jadid ataupun ulama mengatakan di dalam pendapat Imam An-Nawawi dalam kitab Minhajut Talibin, ada menyebutkan bahawa tidak harus, katanya tidak boleh orang yang lain membayar qada untuk puasa orang lain. Tidak boleh. Jadi tapi fidyah boleh. Fidyah boleh. Jadi sebab itulah bermakna di sini orang yang meninggal dunia yang hanya dibolehkan adalah yaitu dengan membayar fidyah. Membayar fidyah itu pun tertakluklah kepada keadaan bagaimana ataupun keadaan meninggal dunianya itu, bagaimana dia, kenapa dia tidak melakukan ataupun meninggalkan ibadah puasa itu tadi. Jadi sebab itu yang pertama tadi dijelaskan bahawa oleh kerana ada keuzuran syar'i, oleh kerana ia sakit, oleh kerana ia dalam keadaan musafir, maka diberi kelonggaran baginya untuk berbuka dalam bulan Ramadan. Kemudian setelah ia sembuh, dan walaupun ia sembuh tapi tidak berkesempatan untuk mengqada puasanya, maka tidak wajib baginya untuk mengeluarkan fidyah puasa yang ditinggalkannya. Dan dia juga dianggap tidak berdosa. Dianggap tidak berdosa kerana dia dikira tidak dapat melakukan yang wajib, disebabkan suatu keuzuran dan halangan
yang dibenarkan oleh syarak. Itu perlu jelas. Jadi apa namanya ni, orang yang demikian tidak perlu dibayar fidyah. Dan Imam An-Nawawi mengatakan bahawa jikalau dia meninggal dunia, selepas ia berupaya mengqadanya, maka walinya katanya tidak perlu mengganti puasanya mengikut qaul jadid, dan yang perlu ialah membayar fidyah puasanya bagi setiap hari 1 mud makanan yang diambil daripada harta peninggalan. Ini lagi satu perkara yang perlu kita ni ambil kira, di mana seorang yang meninggal dunia, kemudian di mana disebabkan oleh keuzuran syar'i, kemudian lagi orang yang uzur syar'i itu bila dia meninggal dunia sedangkan dia berupaya mengqada, puasanya, maka dalam keadaan demikian bolehlah diganti ataupun ahli warisnya mengganti puasanya itu tadi dengan fidyah. Kalau yang tadi tidak perlu bayar fidyah sebab ia ada peluang, ada kesempatan untuk membayar qada. Sedangkan yang kedua ini, masalah yang kedua, orang yang dalam keadaan uzur syar'i itu ia mempunyai kesempatan untuk membayar puasanya, tapi ia tidak berpuasa. Maka kemudian ia meninggal dunia, maka hendaklah ahli warisnya mengqada, iaitu membayarkan fidyah, bukan mengqada puasa, tapi hendaklah ia cuma membayarkan fidyah berapa hari, 1 hari iaitu 1 mud, bersamaan dengan 1 cupak. 1 cupak. Kita ni boleh lihat berapa harga 1 cupak sekarang ini, dan kalau mahu jelas lagi bolehlah lihat kepada Majlis Agama Islam ataupun pihak-pihak yang tertentu ataupun pihak-pihak masjid. Di sana ada disediakan jadual-jadual ataupun sukatan-sukatan beberapa hari seorang itu perlu dibayarkan fidyahnya. Kalau sehari sekian jumlahnya, kalau 2 hari sekian jumlah, kalau 3 hari sekian jumlahnya. Maka disitulah kita perhatikan bahawa orang yang sudah meninggal dunia, yang memang berkemampuan untuk membayar qada puasanya, maka dia boleh dibayarkan fidyah saja dan tidak perlu diqada puasanya oleh ahli warisnya. Di mana harta peninggalannya itulah sebenarnya diambil untuk membayar fidyahnya, bukan harta orang lain. Tapi bermakna orang ni memang ada harta. Jadi sebelum hartanya itu dibahagikan kepada ahli waris, maka hartanya itu hendaklah diambil sedikit untuk membayar hutang-hutang. Sama ada hutang-hutangnya kepada manusia, apatah lagi hutangnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan ada penonton muslimin muslimat sekalian memahami tentang kaedah ataupun cara-cara mengatasi masalah orang yang sudah meninggal dunia ini. Lihat kepada keadaannya. Kalau memang orang ini adalah orang yang memang berkemampuan untuk membayar ataupun untuk mengqada puasanya selaya sembuh dari penyakitnya, maka cuma perlu untuk dibayarkan fidyah sahaja. Tapi dalam keadaan memang tidak ataupun sukar baginya untuk sembuh, seperti orang yang koma, orang yang sakit tua, maka orang yang sakit tua ini memang kita dibayarkan fidyah. Tapi orang yang memang sukar, seperti orang yang dalam keadaan musafir, kemudian dalam keadaan musafir, bila yang musafir ia meninggal dalam ketika musafirnya itu, maka ketika itu tidak wajiblah untuk dibayarkan fidyah. Wallahu alam. Jadi mudah-mudahan kita semua dapat memanfaatkan bulan Ramadan yang mulia ini. Sekian aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.